Program yang kita anjurkan pada kali ini iaitu MOREC 21. Sebenarnya program ini melibatkan kerjasama lah dengan Kementerian Belia dan Sukan dan juga daripada dua universiti lain iaitu UPSI dan juga UiTM. Dan program ini adalah kali ke-6 dianjurkan pada tahun 2021 ini di mana UPM selaku tuan rumah. Jadi dalam program ini kita banyak menerapkan di segi orang kata apa pameran dan juga perkongsian akademik yang melibatkan pelibatan daripada persatuan dan juga pelibatan daripada fakulti ahli-ahli akademik yang berkaitan dengan rekreasi. Harapan saya, apabila kita dapat meyakinkan orang ramai, lebih ramai lagi akan melibatkan diri dalam aktiviti-aktiviti recreation untuk membuka mina untuk keselamatan, untuk kesihatan dan juga riadah dan sebagainya. Keluarga Malaysia, kita mengharapkan bahawa keluarga Malaysia lebih banyak melawat dalam mengadakan aktiviti-aktiviti secara lokal untuk menyokong industri pelancongan dan aktiviti-aktiviti operator-operator tempatan. Tidak semestinya kita keluar negeri untuk mendapat the excitement of that recreational spot. Luar hal dalam, di tempat kita sendiri banyak peluang dan banyak kawasan, banyak lagi kemudahan yang ada, yang sedia ada dan lebih menjimatkan, lebih murah dan lebih accessible to the public. Jadi penganjuran hari ini adalah satu penganjuran yang baik bagi keluarga Malaysia, khususnya kepada keluarga Malaysia yang terlibat dalam aktiviti-aktiviti outdoor recreational activity.